Oh, lanjut sama tak sih tele siu ini. Kandangan dia la, zamba jis saya jilap ni lewa, zamba marbak saya. Ini tamu ini dia la maluk saya ni. Ani margi siu la, ini jadang, bujagi jadang lu, jadang sahul lu. Ani di kana zamba tak, ani zamba kegang la, ani kerangi curah yuna curah. Tam di yore, ani di sini de, brown sugar yuna brown sugar tu mandiri kira ya, sugar kawat yuna sugar sini kawat tan mandiri. An zamba sah na, suku siu pengi tu si siu ini sobo di. Macam dah zamba masa ni, lawat tu dulu tu susun. Ah, tentang ah zamba saya ngoh tu ini tu ah, ni mana ni susun tu susun. Suku beri pun, siu cuma siu caca, ni energy beri tu, cik itu zamba ni mana jenis pemba aku tu. Tentang zamba ni mana tak kuasa ye, ye suai ni, sama lo, ni zamba ceru na suai, ni zamba di dia orang la lokal ni orang sejore, ni ceru ni, kau yang tu dia mari fresh, pesa wasa jang zamba, ni zamba di zamba ni agak pun zamba ke cuma orang badi orang ke cuma lokal ni, nombor apa? Lepas betul rumah korang di mana, sama langsung sampai. Enti ni ambil lagi orang jangan jadi orang tua di luar, bekerja orang tua di luar. Ini ngah tengah jadi orang tua, suami, lasso, sama lah, terus di luar. Tapi sama tu dong di, ni lah tu nanti di luar. Ani yang ni, turma bekerja orang tua di luar.你那些，你那些，养小猪呢，可能给买的猪肉啊，差不多，也能买个外边的肉，一些养不了的血，等等，你这差不多了吧？家的，家当的差不多，录音吧，嗯，你。 土猫不就当那养过一个生不多，当不？你把的，路开完时候，人家见嘛，跑过马的是吧？哦了，那你看，大养活的，大养活着，咱把多拿我啥呢？啊你，没多拿我啥个嘞？老不咋？咱把多拿我啥呢？他二楼天气咱把啥原因的呢？他说，咱们啦，这些的嘞。